Cuba korang trafik. tengok gambar ni. Pelik kan? Kalau korang nak tahu, sebenarnya ini merupakan tugas polis trafik zaman dahulu. Sebelum traffic light Oh, atau lampu isyarat lampu diperkenalkan isyarat. secara meluas. Benda yang korang nampak seperti sayap dekat belakang Ya tu sebenarnya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Rahmat di channel Rahmat Pon Channel, channelnya orang kota Pontianak. Alhamdulillahirrabbilalamin. Apa kabar nih buat korang semua yang melihat video ini ya? Semoga kabar korang semua sehat-sehat selalu dan sanak family selalu sehat, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Oke guys, buat korang semua dan saya juga jangan lupa kita selalu bersyukur ya guys atas semua rahmat nikmat yang Allah berikan kepada kita guys ya. Saking banyaknya nikmat itu sehingga tidak bisa kita hitung satu persatu nikmat itu, saking banyaknya. Jadi tugas kita adalah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin dan memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey guys, di video kali ini guys ya, saya sudah lama tidak tengok video daripada Faktau Channel guys ya. Karena berita-berita ataupun tajuk-tajuk daripada Faktor Channel ini sangat luar biasa guys ya, mantap-mantap gitu kan. Di sini guys yang saya mau reaksi yaitu tentang 10 pekerjaan pelik di Malaysia yang telah pupus ramai tak tahu. Seperti itulah tajuknya guys ya. Okey guys, sebelum kita tonton video ni, buat korang semua yang suka dengan video ini, yang suka dengan channel ini, boleh support channel ini guys ya, subscribe, like dan komentar guys. Dan kalau memang perlu ataupun suka juga, boleh share ke teman-temannya guys ya. Okey, jom tidak berbuang masa lagi, jom langsung kita melihat videonya. untuk video kali ini. Pada mereka yang lain yang nak berikan cadangan, sangatlah dialu-alukan. Komen saja dekat bawah. Fakta Channel. Oke guys, buat korang semua mungkin yang belum ya, saya yakin sih mungkin udah subscribe ya ataupun udah support channel daripada Fakta Channel. Bagi korang yang belum mungkin ya, baru tengok video daripada Fakta Channel, boleh support channel Fakta Channel. Nanti linknya saya sertakan di deskripsi guys ya. Oke, next lagi. Korang tahu tak, pada zaman dahulu Okey. terdapat banyak pekerjaan yang sangat-sangat pelik tapi kini sudah pupus disebabkan peredaran zaman, seperti human alarm clock yang tugasnya mengejut orang pada waktu pagi dengan mengetuk tingkap. Oh, ini guys ya, yang pertama ini apa? Mengetuk tingkap. Seperti apa gitu guys kerjanya guys? Atau membangunkan orang tidur gitu ya? Berarti dulu ada di Malaysia guys ya. Wow, baru tahu guys ya. Ternyata baru ada juga pekerjaan ini dulu ya di Malaysia. Baru tahu guys. Oke, kita lanjut lagi ya. Penasaran juga guys ya, apa-apa saja pekerjaan yang telah pupus ya. Artinya dulu pernah terjadi gitu di Malaysia. Wah, baru tahu guys ya. Ketuk tingkap tuh ada pekerjaannya di Malaysia begitu ya. Wow, saya pun mau guys kayak gitu ya kalau gajinya besar kan. Oke, kita lanjut lagi. Cik, bangun cik. Dah pagi ni cik. Lektor yang tugasnya Okey. seperti DJ radio, membacakan berita terkini atau membuat lawak untuk menghiburkan pekerja kilang. Dan human computer yang tugasnya sama seperti kalkulator, iaitu membuat pengiraan yang rumit. Tapi itu di luar negara lah. Macam mana pula negara Luar Malaysia? negara. Sebenarnya terdapat banyak pekerjaan yang wujud pada zaman dulu yang korang langsung tak pernah dengar. Nak tahu kerja apa? Jom bersama Faktau belum. mulakan sesi interview. Apa itu kerja? Kerjanya menunggu ayam jantan bertelur, Pakcik. Ingat pula film 10 pekerjaan Piramli, pelik yang ya. telah pupus di Malaysia. Sebelum tu jangan lupa subscribe Faktau tau. Dan jangan lupa Sudah. tekan loceng. Okey. Saya kira guys tadi ketuk tingkap tu adalah pekerjaan yang dulu pernah ada di Malaysia. Ternyata bukan guys, itu di luar negara begitu, di luar negeri ya. Aduh, sorry guys ya. Okey, kita lanjut lagi. 10. Okey, ini Pemeriksa kelas 10. lesen TV. Hmm? Mesti korang terkejut kan? Suatu ketika dahulu, kita memerlukan lesen untuk memiliki TV dan radio. Ini kerana pada Lesen? masa itu, servis periklanan masih belum diperkenalkan secara meluas. Apa tu guys? Ini saya juga baru dengar ya, lesson ya. Lesson.
Lesen untuk TV. Oh, jadi bingung guys ya. Oke, kita lanjut lagi lah ya, seperti apa penjelasannya ya. Dan lesen TV merupakan salah satu alternatif sebagai cukai untuk membayar stesen penyiaran di mana korang perlu membayar RM24 setahun. Dan kalau korang ada radio dekat kereta pun, korang kena membayar RM12 setahun untuk servis penyiaran. Setiap tahun, pemeriksa lesen TV akan datang untuk menyemak lesen TV dan radio. Dan sekiranya tak ada, korang boleh didenda tidak lebih dari RM60. Sebab itulah, RM60? bila pemeriksa ini datang, ramai yang akan menyorokkan TV dan radio mereka, terutamanya di dalam tandas kerana tidak memiliki lesen. Oh begitu. Masya Allah. Begitu ternyata guys ya. Namun Baru setelah tahu servis periklanan diperkenalkan secara meluas, lesen TV Okey. telah dimasukkan pada tahun 1999. Tapi bukan saja di Oh, Malaysia tau, 99. di luar negara juga memerlukan lesen untuk memiliki TV pada masa itu. Malah, diorang siap Okey. gunakan kereta khas lagi untuk mengesan sama ada rumah korang ada TV ataupun tidak. Segitu je ya. Baru 9. tahu guys. Okey, Tukang sembilan rasa apa ni, guys? makanan. Macam Oh, seronok je dengan nama pekerjaan ni kan? Dahlah dapat makan free. Lepas tu hari-hari Betul. dapat merasa pelbagai variasi jenis makanan. Namun untung ya. begitu, pekerjaan ini sebenarnya agak berbahaya tau. Suatu ketika dahulu, Kenapa guys? pekerjaan ini dianggap sangat-sangat penting. Lebih-lebih lagi Okey. kepada golongan diraja dan orang-orang ternama. Ini kerana Okey. tukang rasa makanan perlulah merasa dahulu makanan itu untuk memastikan makanan tersebut tidak mengandungi racun atau Oh, bahan-bahan betul. berbahaya dan selamat untuk dimakan. Eh, Apa ini? Ayam kah kayu kah? Nampak Kayu tak kan? betapa bahayanya pekerjaan ini? Betul, guys. Walaupun Betul, pekerjaan betul. ini sudah pupus, lagi-lagi di Malaysia. memang bahaya juga guys ya. Karena bisa saja kan makanan itu ada racunnya gitu kan. Pas dimakan is dead kan. Mati gitu kan. Okey, baru tahu guys ya di Malaysia ada kerjaan-kerjaan seperti itu guys ya. Wah, ini pun saya pun mau guys kalau kayak gini ya. Tapi jangan sampai yang diracun kan. Merasa makanan dibayar lagi kan gitu. Okey. Namun lanjut. sebenarnya, masih ada segelintir individu ternama masih menggunakan khidmat pekerjaan ini untuk memastikan Okey. keselamatan mereka. Oh, 8. bahaya juga. Lamp lighter. Lem laser Seperti apa yang tu? korang tahu, kebanyakan lampu pada zaman dahulu menggunakan lilin, pelita atau lampu Ah, kiaskan betul. bukan sahaja di rumah. Malah lilin atau pelita ini turut dipasang di tepi jalan untuk menerangi laluan pejalan kaki. Okey. Hasil daripada itu, wujudnya pekerjaan tukang nyalakan lampu jalan atau lamp lighter di mana tugas mereka adalah untuk menyalakan semua pelita atau lilin di sepanjang jalan sebelum waktu malam pekerjaannya begitu. dan memadamnya kembali pada waktu pagi. Namun seiring dengan Okey. peredaran zaman yang semakin maju, kebanyakan lampu jalan kini telah ditukar kepada lampu mentol dan LED. Okey, betul. Buat korang semua yang punya pengalaman sama dengan saya ya. Saya juga dulu guys ya di kampung saya ada lampu serongking ya, kalau saya nyebut tu lampu serongking. Dia pakai minyak tanah, pakai kompa gini kan. Lampunya itu dari kain ya. Hiduplah dia gitu kan, udah di kompa tadi. Hiduplah dia tu jadi terang gitu kan. Itulah dibawa ke mana-mana guys ya untuk penerangan di rumah gitu kan. Kalau memang sama dengan saya boleh komentar guys ya, ataupun mungkin pakai pelita yang pakai minyak tanah tu boleh komentar guys. Okey, kita lanjut lagi lah ya. Jadi, pekerjaan tukar nyalakan lampu jalan telah Ini- ditukar kepada tukar mentol lampu. Tapi kan, walaupun betul. pekerjaan ini dah pupus di Malaysia, di luar negara, Okey. masih ada lagi negara yang mengekalkan lampu jalan jenis gas ni tau. Contohnya seperti di negara Belarus. Tapi, terdapat satu tradisi pelik yang dilakukan mereka selepas lamp lighter Okey. ini selesai nyalakan lampu, iaitu orang ramai akan meluru kepada pekerja tersebut sambil menggosokkan tangan mereka pada butang pekerja ini kerana mereka percaya perbuatan itu akan memberikan nasib yang baik kepada mereka. Okey, Tujuh. begitu ya. Tukang gunting rambut atas basikal. Pekerjaan Hah? ini sebenarnya diceritakan oleh Gunting ayah rambut? Fak Tau berdasarkan pengalamannya semasa kecil, di mana tukang rambut ini akan datang ke kampung-kampung atau estet-estet sambil melakukan perkataan, "Gunting, gunting,
Gunting. Di mana jika Gunting. korang mahu rambut korang digunting, korang akan duduk di atas kerusi basikal yang telah diubah sesuai untuk keselesaan. Dan tukang gunting rambut itu akan mula menggunting rambut korang. Fuh, best je kalau sekarang ada lagi servis macam ni. Mantap. Tapi sayangnya, Fakta tak jumpa mana-mana gambar dan informasi mengenai pekerjaan ini. Namun jika ada di antara korang yang mempunyai lebih informasi, bolehlah korang kongsikan di ruangan komen. Komentar guys boleh ya. 6. Hmm. Operator lift. Cuba Operator korang lift. bayangkan, Operator kita lift. ditugaskan untuk duduk di dalam lift Oh, dan ya, tolong lift, tekankan betul. nombor tingkat sebagai pekerjaan. Macam tak logik kan? Namun sebenarnya, pekerjaan ini benar-benar wujud suatu ketika dahulu di mana ia dipanggil sebagai operator atau penjaga lift. Kalau korang nak tahu, Okey. pintu lift zaman dulu bukanlah terbuka automatik macam sekarang, tapi perlu dibuka dan ditutup secara manual oleh operator lift. Manakala di pusat membeli betul. belah pula, tugas operator lift selain daripada menekan butang adalah untuk memberitahu atau mempromosikan kepada pembeli apa yang menarik di setiap tingkat tersebut. Betul ke pekerjaan ini dah pupus di Malaysia? Hasil daripada carian Faktau, selain daripada setengah hotel 5 bintang yang masih mengekalkan Okey. servis ini, terdapat sebuah pusat membeli belah di Pulau Pinang juga masih mengekalkan Oh, di pekerjaan Pulau ini, Pinang. iaitu di Gama. Pekerjanya iaitu Gama. Kanipan Gunasami telah bekerja sebagai penjaga lift sejak dari tahun 1982 dan masih kekal berbakti sebagai penjaga lift sehingga kini. Fuh, rare betul kan? Okey. Oh gitu guys ya. Ada ya ternyata ya. Dan sampai sekarang gitu ya. Di hotel apa tadi guys? Gama di Pulau Pinang. Wah, apakah memang bolehlah korang kongsi pengalaman kan ataupun korang komentar guys ya tentang apakah betul memang ya, apakah hanya di Pulau Pinang saja yang ada apa nama tadi tu servis lift ya, atau servis untuk bukakan lift guys ya. Boleh untuk komentar ataukah memang di negeri-negeri di Malaysia mungkin ada seperti itu guys ya. Okey, unik juga guys ya, unik juga ya. 5. 5. Okey, 5. Switchboard operator. Mesti korang tertanya-tanya, apa benda Apa switchboard tu? operator ni kan? Suatu ketika Ya. dahulu, setiap kali bila korang nak buat panggilan, korang perlulah menghubungi operator telefon terlebih dahulu dan beritahu pada mereka nombor dan destinasi panggilan korang sama ada di rumah ataupun pejabat. Kemudian switchboard operator akan bertanggungjawab menyambungkan talian korang ke destinasi secara manual menggunakan papan Swiss. Menyambung. Tengok Wayadi yang berselirat tu pun, Fakta dah pening. Ribet juga guys ya. Tapi antara kelemahan sistem ini adalah panggilan kita dikawal sepenuhnya oleh operator telefon dan mereka boleh Ya. mendengar setiap perbualan kita. Namun Betul, pekerjaan ini betul. mula dimasukkan secara beransur-ansur apabila sistem panggilan automatik mula diperkenalkan pada tahun 1920 di mana korang boleh menghubungi Okey, destinasi betul. talian korang secara terus dengan tujuan untuk menjaga privasi pelanggan. Okey, betul langsung ya. 4. Tukang angkat najis. Sebelum kita Astaga. teruskan, biar Fakta buat sedikit penjelasan dulu. Untuk senarai Macam kali mana ini, cerita? Fakta tak ada niat langsung untuk merendahkan pekerjaan mana-mana pihak. Malah, Ya. pekerjaan seperti tukang angkat sampah patut diberikan pujian yang tinggi disebabkan atas jasa dan Betul. pengorbanan mereka lah kita mampu hidup dalam keadaan yang bersih dan terjaga. Walaupun kerja ni Betul, kerja betul. kotor, kerja busuk, Mantap. tapi hasil dia tu berkat. Nak malu kat orang buat apa? Sama juga seperti Oh, pekerjaan betul. tukang angkat najis. Suatu ketika dahulu, kebanyakan tandas berada di luar rumah dan pada masa itu, sistem kumbahan bukanlah sistematik seperti sekarang. Disebabkan Okey. itulah, setiap hari terdapat pekerja diupah oleh penduduk setempat ataupun pemerintah tempat itu yang akan bertugas untuk mengangkut najis dari jamban-jamban luar rumah untuk dibuang di mana mereka ini dipanggil sebagai pencacai. Tapi jangan salah faham. Okey. Wah, ada guys ya. Wah, saya baru tahu guys ya. Saya kira kan kalau saya sedikit cerita ya tentang tandas ataupun WC, kalau saya di Indonesia tu WC guys ya. Tandas ini di tempat saya dulu ya guys ya. Memang ya hanya ya di belakang rumah begitu kan, pakai batang kelapa begitu kan. Lubang sendiri gitu kan, tanahnya gitu kan. Tapi ini guys ya, ada ternyata di Malaysia tu unik juga guys ya.
dulu ada ternyata untuk ngangkat najis gitu kan. Wah, ini unik juga dulu guys ya. Baru tahu saya guys, ternyata di Malaysia dulu ada seperti itu. Oke, kita lanjut lagi ya. Pencacai ini bukanlah bermaksud satu Pencacai penghinaan namanya. tau, tetapi gelaran yang diberikan kepada mereka sebagai tukang angkat najis pada zaman itu. Namun di zaman yang ini ini saja, di pasar. bahasa ini telah disalah Ah, erti itu tukang dan kebun. disalahgunakan. Dan yang tua ni ialah cacai tua pengangkat najis. Betul. Iya, betul guys. Teringat saya. Saya kan dulu suka guys ya. Nonton film Piramli ini guys ya. Ada memang Piramli ini mengatakan pencacai tua pengangkat najis ya. Ternyata memang betul guys ya. Karena kan saya kan juga tak tahu kan. Hanya saya menonton saja dan suka kadang gurau-gurau dengan kawan-kawan ataupun yang nonton video itu sama-sama lah biasanya. Kau ni pencacai tua pengangkat najis ya. Ternyata memang betul guys ya. Ada di Malaysia punya memang khusus pengangkat najis. Baru saya tahu guys. Wah. Wah, unik juga guys ya. Okey, Tiga. kita lanjut lagi. 3. Apa ni guys? Traffic light manual. Okey. Cuba korang traffic. tengok gambar ni. Pelik kan? Kalau korang nak tahu, sebenarnya ini merupakan tugas polis trafik zaman dahulu sebelum traffic light atau lampu isyarat diperkenalkan Lampu isyarat. secara meluas. Benda yang korang nampak seperti sayap dekat belakang tu Ya sebenarnya Allah. merupakan penunjuk arah. Walau bagaimanapun, pada tahun 1937, traffic light jenis Astagfirullah. stop, look and go mula-mula diperkenalkan dan tugas polis trafik sebagai pointsman mula-mula dimansuhkan. Tetapi kini, tugas ini masih lagi dilakukan oleh polis trafik, Okey. tetapi dengan tugas yang agak berbeza seperti ini. Okey. Ya betul. Namun objektifnya Hanya masih memberi sama, itu ya. iaitu untuk melancarkan pergerakan lalu lintas. Okey. 2. Oh, keren juga. Tukang promosi. Korang mesti pernah Promosi. tengok bapa ini di dalam cerita seniman Bujang Lapuk kan? Ini lagi. Yuk. Sebenarnya Bom pada meletup. zaman dahulu, sebarang promosi yang hendak dilakukan akan dilakukan dengan cara menghebahkan kepada orang ramai dengan menaiki kenderaan seperti kereta ataupun lori. Tak kiralah Okey. sama ada mempromosikan kedai baru, berita tergempar negara maupun filem-filem yang baru keluar di panggung. Alah, macam kadang-kadang kalau korang tengok, ada van lalu dekat kawasan perumahan korang dan bagi tahu promosi ikan, udang segar ataupun kempen pencegahan jentik-jentik. Ikan udang, Okey. udang, nyamuk segar. Lebih kurang samalah tu. Namun pekerjaan ini telah Betul. mulai pupus setelah wujudnya teknologi seperti televisyen Ya. dan media sosial di mana semua maklumat berada di hujung jari. Hmm. 1. Okey. Tukang beritahu waktu. Zaman Beritahu dahulu waktu. bukan semua rumah ada jam tau. Oleh Oh, itu, ya. terdapat variasi cara yang digunakan setiap kampung untuk memberitahu waktu. Terdapat kampung yang melantik tukang beritahu waktu di mana tugasnya adalah untuk mengelilingi kampung dengan menaiki basikal Okey. sambil mengetuk buluh untuk beritahu waktu terkini pada penduduk betul. kampung. Ada juga setengah kampung yang menggunakan pedung atau Kentung-kentung. tabur untuk memberitahu waktu selain menandakan masuknya waktu solat. Pukul 8 tu. Pukul berapa tu? Pukul 7. Pukul 7. Pukul 7. Pukul berapa kali? 7 kali lah kau ni. Baiklah saya pukul. Datuk kira ya tu. Baik. Okey. Aduh, betul guys ya. Wah, ini juga terjadi di Indonesia guys ya. Kalau yang seperti ini penanda waktu kan. Saya dulu juga pernah ingat ya di di tempat saya guys ya. Kalau dulu tuh gini guys, pakai tiang listrik. Tiang listrik tahu kan? Yang besi tu, tiang untuk listrik itu. Itu diketuk berapa kali, misalnya jam 7 kali tung gitu kan ya. Ternyata ini juga di Malaysia sama guys ya penandanya ya. Ada juga pakai kentong-kentong ataupun buluh tadi tu ya, bambu buluh ya. Dilobangkan sedikit kan agak nyaring bunyinya guys ya. Wah, ini jadi apa nama? Jadi ingat masa dulu ya. Jadi saya pengen kayak kembali di masa dulu gitu kan. Okey, kita lanjut lagi ya. Ada lagi tak pekerjaan zaman dulu yang dah pupus tapi fakta terlepas pandang? Cuba kongsikan. Okey. Boleh korang komentar guys ya. Mungkin kawan-kawan semuanya ada pengalaman
pengalaman lagi lah ya, dari ini kan 10 nih. Mungkin ada lagi yang kurang tahu tentang apalagi pekerjaan-pekerjaan zaman dulu yang dulu pernah ada dan sekarang udah tidak ada lagi. Ya, boleh untuk komentar guys ya. Oke, kita lanjut. Malam berjaga-jaga saja. Kerja apa? Kerja sambung ekor beruang. Beruang. Jumpa lagi di Ada video kita. akan datang. Assalamualaikum semua, bye. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, situ dulu lah video yang kita tengok ya kan dari Faktor Channel. Nanti linknya saya sertakan di deskripsi. Wah, ini juga menjadi pengalaman juga ataupun menjadi ilmu juga buat saya guys ya. Ternyata ada pekerjaan-pekerjaan yang saya tak tahu guys ya. Saya tak tahu ternyata ada di Malaysia dan zaman dulu ya kan. Akhirnya sekarang mungkin tidak ada lagi guys ya. Dan membuat korang semua mungkin tahu lagi tentang pekerjaan-pekerjaan yang sudah pupus ya, artinya dulu pernah ada sekarang tak ada lagi. Mungkin selain daripada 10 tadi, boleh komentar guys ya, supaya juga menambah wawasan juga buat saya ya kan, buat korang semua mungkin yang lebih tahu lah tentang pekerjaan-pekerjaan zaman dulu yang udah pupus begitu di Malaysia ya. Oke guys, begitu dulu video hari ini. Semoga video ini bermanfaat buat kita semua ya. Tetap di Rahmat Pon Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.